Everyone mati bukan ati roti ati iskafin Israel. Oh bagus, dah ingat tu ada belajar tu bagus tu ustaz aja. Bukan teacher aja. Teacher aja dekat dekat sekolah. Sekolah saya dah lah tu tingkat. Ya. Tinggi kan. Adam ingat tak doa? Cuba baca doa yang cikgu aja. Doa makan. Doa makan. Doa makan pula doa makan selepas saya nak makan. Waktu saya baca lah. Cuba baca doa apa nak dengar. Saya nak makan dulu. Saya baca. Baru nak makan. Baca dulu lah bapa nak dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan dulu lah tu. Ayah tak ada buka lampu. Kaki pas. Makanlah sedap ya. Makan dulu. Bubur macam mana? Oh, bubur apa tu? Bubur MACD ya? MACD punya bubur. Oh, tak. Sedap. Bubur MACD sedap. Bebelah.